Sama-sama uh, membimbing uh, lepasan SPM supaya dapatan dan juga pengemaskian ini Akan mencapai objektif uh, yang bersesuaian dengan uh, kehendak uh, lepasan SPM 2020 uh, Yang kedua saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan uh, kaunselor yang begitu proaktif Uh, sangat teruja untuk membantu semua lepasan SPM 2020 uh, dan juga dapat menusun uh, atur program ini dan dapat menjadi platform yang terbaik dan bermanfaat dalam melicinkan uh, operasi pengisian dan kemaskini UPU online Sebenarnya uh, secara peribadi saya juga seorang ibu, saya seorang guru. Saya juga pada peringkat awalnya apabila anak saya yang pertama mendapat keputusan SPM pada tahun 2015, saya pun tak tahu hala tuju saya nak tujukan anak saya. Yang sebab saya nampak pada masa itu kalau anak tu tak dapat IPTA awam dah tertutup lah masa depannya. Jadi kita ni sebagai ibu ni kalau memacu tenaga anak tu untuk dapat keputusan cemerlang tu kadang-kadang melebihi kepa, melebihi keupayaan anak. Jadinya bila uh, kita dapat input seperti ini sebenarnya barulah saya tahu betapa besarnya peluang uh, berkaitan dengan Uh, bagaimana kita nak melanjutkan pelajaran sebaik sahaja uh, kita mendapat keputusan SPM. Jadi bagi saya uh, semua anak-anak lepasan SPM 2020 ni anak-anak yang hebat. Apa pun sahaja keputusan yang dapat tu sebenarnya belum lagi menentukan bahawa kamu adalah orang yang hebat sama ada kamu mendapat keputusan cemerlang, sederhana dan sebagainya. Bila dah berada di institusi seterusnya lah itu barulah dan tepat dengan pilihannya, kemahirannya dan minat yang akan dipandu oleh barisan kaunselor barulah kamu akan nampak jalan masa depan masing-masing. Jadi sebenarnya Uh, bimbingan ini sangat bermakna dan saya sangat-sangat menyokong Usaha-usaha eh, yang dilakukan oleh pihak unit bimbingan kaunseling dan juga Atas inisiatif dan juga semangat uh, penceramah Tuan Haji Ibrahim Untuk membantu semua anak-anak lepasan SPM uh, Disebabkan pada hari ini saya ada mesyuarat yang kedua eh pada pukul 9 juga. Jadi sebenarnya saya tak dapat bersama-sama dengan tuan haji Ibrahim. Tetapi saya sangat bersyukur kerana saya dapat mengikuti um program pada had, dua hari lepas ke minggu uh, dua hari lepas ya. Eh? Uh, yang dianjurkan oleh Kulai. Jadi uh, saya sangat-sangat berterima kasih kepada Tuan Haji memang sangat hebat sebab itulah Tuan Haji diangkat sebagai ikon. Tahniah kerana membantu dan saya sangat-sangat terharu uh, atas uh, kesudian untuk membimbing anak-anak lepas SPM. Uh, saya sangat mendoakan semoga Tuan Haji dilimpahi dengan kesihatan yang terbaik uh, Diganjari dengan sebanyak-banyak pahala kerana membantu anak-anak lepasan SPM uh, Begitu Amin. juga dengan semua guru bimbingan kaunseling dan juga anak-anak lepasan SPM InsyaAllah jika ada kemahuan, usaha, yakin diri kita akan berjaya jadi uh, saya uh, sekali lagi ucapkan uh, tahniah kerana uh, semua terlibat secara aktif dalam uh, medium ini dan insyaAllah program akan berjalan lancar dan uh, maaf sebab saya tak dapat uh, bersama-sama sehingga program tamat tetapi saya sentiasa mendoakan supaya program ini berjalan lancar dan segala urusan berkaitan dengan uh, UPU ini dapat diuruskan dengan bijaksana dan sebagainya. Jadi akhir kata saya sudahi dengan wabillah taufik wajaaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, jadi terima kasih diucapkan kepada Puan Maslina atas kesudian menyampaikan ucapan pembukaan bagi program kita pada malam ini insyaAllah. Uh, jadi sebelum kita beralih ke uh, agenda utama jadi suka untuk cikgu perkenalkan sedikitlah tentang penceramah kita pada malam ini yang akan berkongsi dengan kita. Uh, Tuan Haji Ibrahim bin Yaakob ataupun Cikgu Ibrahim adalah seorang guru bimbingan kaunseling di SMK Bandar Kota Tinggi hmm. sekarang uh, dan juga setakat saya kenal Haji Ibrahim ni adalah orang kuat uh, bagi PIPK di JPNJ uh, ataupun kita panggil Pusat Inovasi Pendidikan Kerjaya uh, dah ada satu ruang besar di JPN yang mengumpulkan maklumat untuk uh, maklumat latest daripada IPTA dan juga IPTS untuk disebarkan kepada semua Uh, sekolah di Johor. Jadi uh, saya rasa orang yang terbaiklah kita jemput pada malam ni dengan kepakaran beliau dan juga pengasas kepada modul link to you uh, yang digunakan untuk membantu pelajar buat pilihan dalam UPU insyaAllah. Uh, cuma untuk makluman ni eh, malam ni kita uh, daripada respon kehadiran kita ada 35 orang pelajar lepasan SPM yang dijangka akan bersama-sama dengan kita. Uh, jadi saya harap uh, yang dah, dah ada sekarang ni 36 orang, tolak cikgu nanti lah, uh, ada 30 orang lebih sikit uh, Telah bersedia dengan soalan masing-masing atau apa kemuskilan yang awak ada tentang UPU sama ada dari segi teknikal ke apa ke uh, Macam mana penyusunan ke apa, akan dibuka ruang soalan di akhirnya nanti untuk awak uh, berinteraksi secara dua hala dengan penceramah kita insyaAllah pada malam ni jadi tanpa membuang masa, saya persilakan Cikgu Ibrahim untuk memberikan taklimat ataupun syamah beliau. Di persilakan saja. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Cikgu Nee sebagai moderator pada sesi pada malam ini yang saya mati Puan Mas Lina wakil pada pihak sekolah yang dapat bersama-sama dengan kita barisan sahabat-sahabat saya guru bimbingan kaunseling dan juga anak-anak calon SPM 2020 yang saya kasih. Pertama sekali saya ucapkan tahniah kepada pihak sekolah kerana telah mengambil langkah yang begitu positif, proaktif dalam membimbing anak-anak lepasan SPM dan uh, bila program ini dibuat maka secara tak langsung maka pembabitan unit bimbingan kos di sekolah saya kira sangat sangat aktif kepada anak-anak sekalian yang telah pun menerima keputusan, uh, peksa pada 10 hari bulan uh, yang lalu uh, sebagaimana permasna kata eh sebenarnya anda ada peluang yang sama dengan rakan-rakan yang lain dari segi nak sambung uh, laluan akademik ataupun laluan kemahiran Jadi pada malam ini, uh, cikgu akan berkongsi dengan anda uh, Bagaimana tindakan kita yang patut kita lakukan dah masuk hari kedua ni okay. Tajuk yang pertama, kemas kini Tapi sehari sebelum kemas kini, Alhamdulillah syukur eh, Pihak ke Kementerian Tinggi telah pun membuka uh, ruang sekali lagi untuk anak-anak yang tak sempat untuk memohon tu dibukanya permohonan baru. Jadi untuk bantu anak-anak uh, mudah eh untuk memilih program pengajian secara tepat, tersasar, ikut minat, ikut pencapaian dan masa yang sama juga uh, ikut peluang pekerjaan yang akan ada pada tahun-tahun selepas anda belajar maka uh, saya sukalah nak berkongsi Link to you Link to you tu singkatan Link to university ha, Okay Jadi Kita pergi pada slide berikutnya Cikgu Nick ha, Kita membuat sedikit Analisis kelembapan Sebab berdasarkan analisis nanti Anda akan dapat satu idea tu Anda duduk kat mana Kategori yang mana Tapi ingat eh Semua calon SPM mempunyai peluang untuk memohon UPU. Aa, sebab malam ni kita cerita dia buah bumbung UPU dia. Okey. Yang IPG letak tepi dulu. Tapi kalau ada soalan, insyaAllah cikgu bantu. Untuk matrik, jangan risau. Kalau ada soalan, cikgu akan pautkan pada satu rakan cikgu yang memang aa, menguasai uh, matrik ni. Ada orang ni. Okey. jadi, kalau kita lihat kelangan murid-murid uh, kita, cikgu ni ada yang dapat straight S tak? Anak-anak kita kat sana? Cikgu ni? Cikgu ni ada yang dapat straight S tak? Okay. Surang Jin. yang dapat 9A. E. 9A e, eh. cikgu ni, you punya suara lu, lu buka. Okay. Okay. Mereka yang dapat semua A, e. dia punya 9 subjek eh. 9 subjek, dia dapat semua A. E. Ini pelajar cemerlang. Bila pelajar cemerlang, Maka dia boleh pilih program pengajian Dan dia boleh pilih tempat mana dia nak belajar Simple je uh, Okay simple je uh, Jadi uh, yang seorang tu uh, Kita akan bimbing dia Berdasarkan pencapaian dan minat dia Bukan yang lain tak penting Semua penting ni Semua penting Akan dapat layanan yang sama rata Sama rasa uh, Cuma uh, skop pembincangan mungkin ada uh, Mendalam dan juga banyak pilihan manakala yang semua calon dapat pergi, G, dia bukan gagal pada saya, tidak mencapai tahap. Eh? Jangan risau. Selagi anda warga negara Malaysia, okay, menguasai 3M, membaca, menulis, mengira, okay, anda berminat, anda sihat tubuh badan dan ada juga ada syarat saya baca tu, uh, tak ada pengaruh apa, uh, tak ada pengaruh badan ni, anda ada ruang untuk memulakan latihan kemahiran. Isu cikgu senang je Macam mana kami nak bantu anda ni ha, Kalau anda nak je InsyaAllah InsyaAllah Ada tempat ha, Bagi mereka yang dapat uh, Perusahaan lulus ni uh, Maknanya lulus bahasa Melayu Lulus sejarah Ada tempat ha, Ada tempat Okay Dan ha, ni Yang ramai ni 77,038 orang ha, Cikgu Nek Ada tak yang dapat 567A Ada tak? Ada ada dia, ada. Ada cikgu you ni. Ada ada. Ada yang dapat 5A, 6A, 7A ada. Ada ada. Ada. Ha, ada. Dan dia akan ha. ada lah satu B ataupun dua C ataupun ha. A. Kumpulan ni dia boleh pilih program, dia tak boleh pilih you. Boleh tak dia mohon asasi? Tak boleh, matrik lepas. Pasal dia nak grade minimum C. Ha, jadi anak-anak yang keputusan macam tu jangan risau. Manakala ada satu keputusan lagi yang saya akan huraikan. Bermaknanya dari segi analisis keputusan PSA tahun lepas, tahun ni maknanya 100% anak-anak lepasan SPM mempunyai peluang untuk sambung uh, belajar laluan akademik ataupun latihan kemahiran ataupun kita sebut pendidikan teknik dan vocational TVET tu. Okey kita pergi kepada powerpoint berikutnya Cikgu Nek. Malam ni nampaknya internet laju eh. Alhamdulillah. Ah, kini okay, budak staff ni. Okey, anak-anak sekalian. Bermula 15 sampai 21 tempoh yang sangat penting kepada anda kalau sekiranya anda bekerja ke sibuk macam mana ke tolong ambil tiga hari yang pertama sampai hari keempat ni sampai hari keempat untuk anda selesaikan kemas kini. Saya kalau boleh tiga hari sebelum tarikh tutup, kita dah selesai dah. Walaupun KPT kata kita kemas kini sehingga tarikh akhir tapi elok kita uh, segerakan kerja-kerja ni sebab benda ni sangat penting untuk diri anda. Jadi bila kita dah ada dekat minda kita, oh ni penting saya kena dulukan maknanya aa, kita akan dapat buat keutamaan. Okay? InsyaAllah kita kami akan bantu ya. Aa, next cikgu ni. Cara bagaimana saya bimbing aa, anda sekalian Saya makan model tu link to you. Aa, dia sebenarnya saya nak bantu anda membuat keputusan kejaya. Membuat keputusan kejaya bermaksudnya membuat keputusan hidup. Ya, membuat keputusan berjaya itu maksudnya membuat keputusan hidup Nak jadi apa selain ini Jadi uh, bila anda pilih program pengajian berdasarkan pencapaian Berdasarkan minat kita juga mengambil kira Apakah penawaran ke, uh, guna tenaga pekerjaan menjelang 2025 sampai 2030 Negara Malaysia nak jadi sebuah negara maju berpendapatan tinggi InsyaAllah sekiranya parlimen uh, dibuka semula Akan dibincangkan balik rancangan Malaysia ke-11 aduk ke 12 dalam rancangan Malaysia ke-12 ada 15 bidang ataupun sektor ekonomi yang akan memacu ekonomi negara di situ akan wujud peluang-peluang pekerjaan dan masa yang sama kita juga tengok um, uh, wilayah ekonomi sekana Malaysia apa keperluan pekerjaannya okey dan masa yang sama jangan lupa kita ada satu projek besar di Pengerang eh Rapid Pengerang tu apa peluang pekerjaan ha uh, jadi anak-anak uh, yang berada di Johor itu eh uh, ibu ayah kau Johor Lepas tu uh, lahir kat Johor. Belajar kat Johor. Nak sambung belajar. Universiti terbaik dunia ada kat Johor. Okay? Universiti komp komprehensif ada. Politeknik premier ada. Institut Latihan Kemalat Awam swasta, semua ada kat Johor. Ha, uh, jadi jangan risau. Eh? Semua tempat ada cuma kita kena cepat mengambil peluang. Jadi bila kita buat uh, petu kaedah gunakan uh, modeling model link uni, tak ada timbulnya cikgu ni eh saya ni pilih ni cikgu Baim kerana girlfriend saya tak sama belajar tak ada cikgu ni eh uh, saya mula pilih ni saya, tekan-tekan saya, tekan -tekan, saya klik-kliknya ha, uh, bila dah dapat cikgu boleh tak saya tukar program pengajian tak timbul isu ni sebab bila anda memilih program kajian anda buat dengan penuh kesedaran anda bermakna bertanggungjawab dengan pilihan anda dia tak timbul eh Uh, dia tak timbul, uh, tak minat, tak tahu, hentam saja tak boleh. Uh, okay, jadi kita nak. Sebab itu saya tegaskan pemilihan kejaya ni membuat keputusan hidup sebenarnya. Uh, jadi tak silap. Kenapa kaitannya tu? Bila anda pilih program kajian yang anda minat, insya Allah belajar susah macam mana minat, punya hak tinggi, dia akan sampai kujung. Susah macam mana boleh settle. Tak akan timbul nak tukar khusus. Tak akan timbul uh, dah sem satu ni nak tukar, nak, nak baliklah, nak tiba mendera putih tak timbul. Okey, jadi inilah uh, peranan uh, kami guru Binggos ni. Kalau sekiranya uh, anda uh, kurang minat ke apa ke, kita akan bantu. Okey, next. Cikgu next. Bila anda buat uh, pemilihan ni nanti, kita akan patuh dengan segala dasar, segala kriteria, segala syarat yang ditetapkan oleh UPU. Uh, cuma saya nak mudahkan, kalau lah sekiranya ni di hujung uh, persembahan kita nanti anda akan memilih 12 pengajian, proses anda dapat 12 dan awak akan tahu. Kalau ikut model UTU ni sebenarnya macam mana? oh rupanya uh, cara pilih ni kalau ikut model UTU ni baru saya faham. Uh, saya buat ni buat ni buat ni. Uh, maknanya anda ada dua situasi sekarang. Pertama, murid-murid yang nak buat semakan eh, murid-murid yang nak buat semakan yang mana dia dah masuk dalam sistem bila dia klik dia pilihan pertama dia nampak ada lompang tu. Haa bila nampak lompang nak buat macam mana. Okey. Yang kedua baru nak mohon. Lagilah orang kata seronok apa Eh ada berapa bidang pengajian ni. Eh? Khusus apa eh. Saya nak mohon apa eh. Perusahaan saya macam ni. Uh, saya minat ni, ni tau. Tapi kat mana tempat yang uh, sesuai untuk saya mohon mesti dapat punya. Nah, itu cerita ni. Dua senario. Jadi anak-anak uh, jangan risau. Walaupun anak-anak nak semak, nak mohon semula, model ini akan bantu anak dan guru anda akan memudahkan anda. Okey, jadi kita ikut kriteria ini dan seterusnya cikgu net. Proses semak dan juga mohon semula dekat nombor 10 Ah, ha, okey kalau dekat apa tu? Uh, 15 panduan pembenahan dekat nombor 10 tu. Nanti kalau boleh dibesarkan, oh nak dapat 12 he. Ah uh, okey. Kita akan fokus dekat situ. Eh. Okay. Uh, tapi bila kita nak memilih, ni dia tak ada shortcut eh. Dia kena ikut step by step supaya uh, kita tak tersasar daripada keperluan kita. Ah uh, itu cerita dia. Okey next. Jaga next. Uh, kita patuh dasar, kita ikut panduan yang disarankan oleh UPU. Berikutnya Oh, poin nombor sembilan. Ha. Di sini saya suka nak beri penegasan dalam panduan melihat program ni ada lima, nombor empat terujuk rujuk kaunselor tu. Sebenarnya memang anda sangat-sangat wajib rujuk guru bimbingan dan kaunseling. Cuma satulah, jangan taksub pada cikgu Nek seorang. Maklumlah handsome kan macam hero filem Nustad kan. Jumpa Cikgu Yun, jumpa Cikgu apa yang lain, kenapa? Banyak maklumat, bagus. Senang nak buat kutusan. Ha, satu. Yang kedua, lazimnya kami guru ya, kaunseling, okay. kami ada satu apa? satu plot pemikiran ya, dah sama ya. je. Ha, cuma mungkin ada kelebihan sikit uh, di segi uh, Cikgu Nek dia fokus kat sini. Uh, Cikgu Yun dia fokus kat sini. Uh, itu yang cantik tu. Uh, jadi jangan malu, jangan segan nak tanya. Okay? Uh, jadi uh, ini peranan kami. Uh, patutnya kalau saya seletak pandu beli program nombor satu, rujuk guru kaunseling. Baru cerita yang lain. Okay. <laughs> uh, okay, Rujuk guru kaunseling. Baru cerita yang lain. Okey, Cikgu naik yang berikutnya. Uh. Okay. Untuk semak keputusan ataupun permohonan baru. Okay. Uh, dia tak timbul. Apa keputusan anda? Okay. Uh, kalau saya Contohnya, uh, calon tu cikgu Nek eh, cikgu kan cakap, Nek, macam uh, mana usaha peksa SPM? Uh, lulus ke gagal? Mereka. Dah tak timbul. Mereka. Kalau cikgu Nek kata lulus pun saya senyum, kata gagal pun saya lagi senyum. Kenapa pula? Sebab saya dah tahu dah kat mana saya nak hantar. Katakanlah cikgu Nek kata, lulus cikgu. Okay, uh, saya tak cerita lagi yang apa ni syarat khas. Kenapa? Sebab kita akan pergi, mari fahaman pada langkah yang kedua. Nah, tengok apa poin yang berikut tu. Ha. ketusan anda ni boleh dikategorikan kepada cemerlang kemudian baik dan memenuhi syarat minyak Apa maksudnya? Ada seorang tadi tu, dia dapat cemerlang. Maknanya dia susun 9A, Alhamdulillah. Kawan kita ni boleh pilih program, boleh pilih UC. Oh, dia tunjuk UC mana nak masuk. Itulah program apa je nak. Yang kedua, kepudian. Dalam 9 subjek yang diambil, mungkin 6 ataupun tujuh dapat A, baki ni dua ataupun uh, satu dapat satu B ataupun dua C ataupun dua B satu C. Uh, ha, bila kepujian ni, okay, dia boleh mohon politeknik premium. Tapi kalau universiti awam tu dia, dia tergolek. Kenapa dia kalah dengan orang yang dapat 9,411 keputusan cemlang. Boleh mohon tak? Boleh. Boleh mohon, boleh. Haa. Okay, tapi dia, saya bimbang dia dapat. Berdasarkan pengalaman saya, saya tengok um, boleh mohon kalau dapat tu satu advantage kalau sekiranya program itu uh, bukannya program yang bersaing tinggi tapi kita nak calon kita ni anda sekiranya mempunyai persaingan yang tinggi untuk mohon program. Jadi uh, mereka yang cemerlang tak masalah yang kebujan ni saya akan susunkan. Okay, supaya dia pergi ke Politeknik Premier. Tapi yang dapat kebujan ni confirm insyaAllah. Uh, Majoriti boleh masuk matrikulasi sebab dia nak pencapaian C saja. Kalau dapat peluang, silakan. Dan ingat anak-anak sekalian yang kita bincang ni bawah UPU tau. InsyaAllah anda akan dapat satu peluang. Nanti dapat satu peluang lagi di bawah matrik. Okay? Eh? Uh, dapat satu peluang lagi di bawah IPG. Uh, okay. Tiga lah setuju. Sebenarnya banyak ni empat lima ada peluang lagi ni. Ha. Uh, okay. Dan seterusnya dapat usaha baik. Okay. Uh, dalam mata pelajaran yang dia ambil tu Yang penting pada saya matem uh, Matematik dan Bahasa Inggeris Sekurang-kurangnya grade C uh, Itu dah selamat dah tu uh, Dia orang macam ni Dia tak boleh mohon apa tu Polytechnic uh, Premier tu Dia cantik mohon dekat politeknik konvensional. Kalau nak tak Premier pun Satu dua je Okay Ada juga uh, Dia mohon diploma dekat Institut Datangan Kebanyakan Awam Termasuk juga College Komuniti Boleh tak ada masalah Okay, ha, bagi yang dapat lima kemudian yang ini Nasibnya dia, dia dapat D ataupun E Bahasa uh, Inggeris dan Matematik Yang ini saya cakap tertugang IPTA anda tak lepas Walaupun syarat minima dia Konon-konon dia nak sekurang-kurangnya grade D kan Tapi dia, anda kalah di segi orang lain yang merit akademik Jadi lebih selamat Anda mohon polytechnic Conventional Institut Datang Kemarahan Awam Okay Uh, jangan risau lepas tu kita boleh mendaki naik. Bagaimana ya cikgu Nek yang dapat tiga, e, tiga kredit sebarang tiga kredit kalau anda nak selain dekat UPU ni cikgu boleh bantu anda. Masuk dekat uh, insta, uh, di bawah program bawah Mawarak, Mara dan insyaAllah insya Allah lah memang dapat pun ni. Cikgu Nek jaminannya memang dapat. Uh, tapi siapa copet dia dapat. Uh, jangan fikir. Yang ni yang cikgu sebut ni dia di luar eh. Itu di luar. Uh, okay ada program dia. Jadi yang konon-kononnya ada 4,000 lebih yang tak muas, yang tak capai SPM tu jangan risau. Selagi anda ada syarat warga negara Malaysia, sihat tubuh badan, menguasai 3M, berminat dan tak ada dadah ni, ada tempat untuk anda belajar. Jangan risau. Okey. Cikgu ni, nanti anak-anak ni dia ada grup tak? Okey, nanti cikgu akan bagi satu link yang cikgu Fazli buat dengan cikgu Setra tu kami buat. Kami fikir-fikir pakai pakai ni. So, semua ada maklumat. Okey, tolong cepat eh. Nak tu tolong cepat. Ah, bila dah mohon, uh, nanti bila dah ada slip tu, uh, sampaikan ke cikgu untuk cikgu tengok macam mana cikgu boleh bantu sebagai postman lah. Okey, bila, bila saya dah terangkan pencapaian ni, anak-anak eh, jangan rasa kekurangan ke apa. Tu. No, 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 no. Uh, keputusan peksa yang dah, dah, keluar tu kita terima sebaik-baiknya. Sekarang ni kita nak tengok melangkah ke hadapan. Eh? Uh, jangan risau. Okey, Cikgu Nek kita pergi PowerPoint berikutnya. Eh? Kalau saya laju sangat, Cikgu Nek uh, tolong cakap Cikgu Ibrahim uh, laju lah. Okey. Anak-anak sekalian berdasarkan keputusan anda, anda akan nampak eh. Untuk asasi, matrik, apa je nak. Diploma, universiti awam, apa je nak diploma dekat uh, Polytechnic Politeknik Konvensional Metro College Community dan isu datang kembali awam dia nak apa? Uh, program bentuk sijil lain dia nak apa? Uh, dari sini pun kita dah nampak lah. uh, tempat yang sesuai untuk kita mohon InsyaAllah boleh dapat. Okey. Uh, jadi uh, kalau sekiranya anda tak berapa arif dan masa peksa, jangan risau. Guru konseling anda faham ni. Uh, dia boleh uh, melihat dekat mana uh, tempat yang anda akan saran memohon. Okay next. you okay, next. Okay. Okay. Ada uh, murid tanya saya, cikgu kenapa syarat khas dekat tempat A tak sama dengan tempat B? khususnya sama. Itu ditentukan oleh institusi tersebut. Okay. Uh, jadi kita patuh je. Kalau katakan institusi A, dia nak A. Grade A. Institusi B kata, saya C pun dah cukup lah. Kita patuh je lah. Uh, jadi tugas kita ialah meletakkan permohonan kita tu syarat yang sama ke atas simple ya syarat ada syarat tak ada Dia nak C kita ada c Dia nak C kita ada b plus C kita ada a itu je ha jadi tugas guru bimbingan kaunseling ialah uh, melihat petuh uh, syarat anda tu setara ke atas okey ha, dan seterusnya bila kita dah tahu tentang khususan peksa kita uh, kelayakan kita Uh, dah ada gambaran kasar di mana kita nak bermula tu peringkat sijil ke diploma ke asasi ke kita akan pergi pada uh, langkah yang kedua okey oh, poin berikutnya cikgu ni okey dan langkah-langkah kedua ni oleh kerana tak lepas kita dah buat e inventory minat kejaya sekurang-kurangnya kita dah tahu profil minat kejaya kita R I E S E C realistic Investigative, artistic, social, enterprising dan conventional ha, Kalau saya senang ni cikgu Nek eh Saya tanya Nek Nek suka kerja dalam bangunan ke luar bangunan? Ha, cuba jawab ha, Suara tak dengar Cikgu Nek suka kerja dalam bangunan ke luar bangunan? Cikgu kalau Nek dah dalam aircon Oh <laughs> Okay Dalam ni ha, dalam Ha, kalau macam tu saya dah saya dah agak dah ni bidang yang ni akan ha, ambil. kalau yang seorang lagi menyahut tu ini eh, suka masuk hutan, hutan ni. Jadi ranger. <laughs> okey. Kalau sekiranya anda jelas ada punya perbezaan minat tu, okey. itu sangat mudah untuk kita buat ah penetapan bidang anda. Tapi kalau katakan realistik tu rapat sangat makanya dengan ah uh, conventional Aa, jadi anda yang risau. Aa, kami ada ujian minat kerjaya yang ringkas untuk kami tahu minat kerjaya anda. Yang kedua, aa, tak, kalau sekiranya anda ni bekerja, anda ada nilai pekerjaan tau. Suka kerja gaji besar tapi sanggup duduk tengah laut, tengah hutan, tengah gurun. Gaji memang kasau. Awak sanggup kerja tu petung kotor anda sanggup kerja tu berabuk okay? Uh, dan kerja tu susah tapi bukan dapat gaji gaji bulan. Satu hari dapat RM250, RM400, rm Kira jam pula tu. Uh, ada. Anda sanggup kerja rendah sikit gaji Jadi dapat berulang balik ke rumah malam mesti tidur celah ketiak mak. Uh, makan mak masakkan, pakaian mak basuhkan. Gaji kecil tak apa. Anda sanggup kerja tu jalan kaki, uh, lintas dalam 20, uh, 200 meter, lepas tu anda kerja, uh, kan tengah hari kan balik makan. Pukul lima kan balik minum petang. Kalau nilai-nilai macam ni pun penting tau. Okay. Sebab apa? Sebab kita tak nak nanti bila dah kerja besok, alamak tak sesuai lah kerja ni. Asalnya aku minat tapi, eh kenapa dulu aku tak fikir? Eh? Uh, tu satu. Uh, kita ada ujian ni. Dan juga mereka yang, Minta maaflah kalau cikgu cakap istilah blur eh. Ni blur, blur. Cikgu, saya tak tahu <laughs> saya minat apa, suka apa. Ah, ha, jangan risau. Ah, ha, kita ada satu soal selidik yang mana anda boleh tanda kemahiran apa yang anda ada. Ha, apa yang cikgu terangkan sebentar tadi sebenarnya dalam istilah uh, kaunselingnya dinamakan parameter kejayaan. Uh, ha, Sekurang-kurangnya yang kita dah tahu minat pencapaian. Kalau nak tambah nilai kemahiran pasal apa anda nak mantap pengetahuan tentang diri, kita buat sekejap. daripada uh, dah lepas tu, barulah kita cari uh, kursus yang diperlukan pada langkah yang tiga pada slide nombor lima belas. Okey. Untuk kemudahan anak-anak uh, sekalian, okey, saya dah sampaikan pada cikgu ni, Uh, saya untuk mudahkan anda memilih uh, program pengajian yang baru dan semakan kita ada cetak eh cetak senarai program pengajian yang dikeluarkan oleh UPU masa awal april masa april dulu okey jadi berdasarkan borang yang ini anda dikendaki memotong program pengajian yang anda tak suka itu bagi yang baru dan juga bagi semakan anda boleh tengok program yang anda suka nak tampal balik dekat permohonan baru ataupun nak susun semula. Ha, jadi dia ada dua tu orang semak tu. Dia nak ambil program yang sama dalam bidang sama ataupun dia nak ambil program yang lain di bidang lain. Bagi yang baru mohon, senang cerita lah. Lagi senang. Dia nak pilih 12 bidang pengajian dalam senarai ni. Ha, senarai ni nanti akan menyenaraikan program-program yang ada di bawah 99 bidang. Jadi proses nak pilih tu dinamakan proses penyingkiran. Kaedahnya ialah kaedah, -kaedah pelan tindakan di mana anda akan memotong program-program yang anda tak minat, tak suka. Yang suka tu nanti anda akan write cepat-cepat, letak nombor satu. Ingat eh, kita kena pilih dua belas. Yang suka sikit tu, aa, letak Tanda soal Yang tak suka memang kena potong ha, Kalau dalam bidang nombor satu tu Ada empat program anda tak suka Anda pangkah dia macam kita Mengundi pilihan kayu ha, Okay ha, Jadi untuk pot, uh, langkah penyingkiran Namanya proses tu adalah proses penyingkiran Keadaannya kita Keadaan pelantakan Di mana kita memotong Program-program yang kita tak suka ha, Jadi cikgu ni akan kongsi dengan anda semua Print ha, Kalau pihak sekolah nak photostick Kita tak boleh pergi ke sekolah cikgu ni kan Ah, jadi rasa saya bolehlah anda print kat rumah. Okay. Ha. Nek, uh, slide berikutnya. Okay. Aa, untuk malaman anda, program yang anda nak pilih tu datangnya daripada 99 bidang pengajian. Aa, UPU dia ada uh, keadaan untuk menyusun bidang pengajian itu. Dia letakkan bidang pertama accounting sampai 20 data study. Okay, cik Unek berikutnya. Uh, bidang kajian yang nombor dua, nombor dua puluh satu sampai empat puluh. Semua tulis bahasa Inggeris eh. Uh, mudah dipahami, jangan risau. Uh, bidang kajian yang ketiga, empat puluh satu sampai enam puluh. Okey. bidang pengajian yang keempat, enam puluh satu sampai lapan puluh. Dan bidang pengajian uh, sub yang kelima, lapan puluh satu sampai sembilan puluh sembilan. Jadi, dalam senarai ini, Nanti ada cikgu tulis tu, Uh, bidang contoh eh, 895, transport service. Sengkang, kosong program ditawarkan. Maknanya tak ada program tu ditawarkan oleh UPU. Uh, untuk tahap semakan dan mohon semula ni, cikgu nak ingatkan eh. Ini cikgu print tau. Uh, 48 jam sebelum permohonan UPU April dulu. Okay. Tapi cikgu dah keluarkan yang uh, metric, cikgu dah keluarkan, IPG dah keluarkan. Jadi, jadi solid lah UPU ni. UPU berhak tambah ataupun kurang program kajian. Itu jangan tanya. Ha, eh cikgu, kenapa saya tengok sini ada? Bila saya klik dekat UPU tak ada. Okey. Jangan tanya tu. Itu hak UPU tu. Okey. Ha, cikgu nak berikut ni. Ha, cikgu ulang balik. Bila anda potong aja program yang tak suka, anda telah melaksanakan program penyikiran di mana ambil Uh, faktor minat pencapaian eh, Bidang pekerjaan yang nak teroka Anda akan potong uh, Program dalam senarai yang kita sediakan Okey Itu namanya proses penyekiran Okey next Kedahnya Pelan tindakan Senarai ni anda nak sekejap Banyak tu lima tu lebih Okey uh, Dalam langkah pertama Langkah pertama pegang pemerah Okey pegang pemerah Potong sampai ke belakang. Dapatlah satu dua program pengajian yang disukai. Uh, okay. Uh, slide berikut ni cikgu ni. Ah langkah pertama. Tak dapat ni. Eh? Kalau lima kata lima puluh. Kali pertama. Round pertama kita potong. Dah tinggal tiga ratus lah katakan eh. Uh, dah dapat dua belas belum? Belum. Okay. Round yang kedua dia kata potong lagi. Kurangkan satu per tiga. Dapatlah seratus. Belum dapat dua belas lagi. Ha, ah, potong lagi untuk Langkah yang tiga. Kurangkan satu per tiga. Okey, seratus dapatlah tiga puluh. Haa, tiga puluh ni dah dekat lima belas ni. Langkah keempat bila potong tu. Dapatlah lima belas. Lebihlah dua belas. Kalau lebih nak kurangkan senang je. Anda potong lagi dua, uh, lagi lima belas. Potong dua dah tinggal. Potong tiga dah tinggal dua belas. Tapi macam mana pula? Potong punya, potong punya, potong cikgu ni. Alamak, dapat lapan. Eh, macam mana ni? Jangan panik lah. Mudah aja. Kaisara eh. Anda ambil program uh, yang tambahan program lain tengok bidang yang anda suka. Okey. Uh, tambah daripada bidang yang anda anda suka. Okey. Bila dah dapat 12 tu, okey. Uh, dah dapat 12 dah tandakan 1 sampai 12. Uh, program yang anda suka tu kita akan pindahkan kepada uh, borang uh, tentatif. Okey. Uh, borang tentatif. Okey. Uh, okey. Cikgu Nek cuba tunjukkan atau oh, nombor 24 Okey, ini tadi kena okey. Yang penting Akhir tadi dah pada 12. Okey, langkah yang ke 20 uh, ni paupan 25. Langkah yang ah okey. Jadi anda kena keluarkan balik petik balik program yang kita dah tanda nombor 1 tu masukkan dekat sini. Ah masuk tetatif pilihan ni dia dah macam dah tepat dah tu. Ah cuma kita belum Uh, membuat apa tu uh, uh, penilaian uh, syarat tu lepas ke tak lepas. Okey. Jadi dah buat program ni, cikgu dah buatkan format dia. Jadi kita akan uh, ambil balik uh, pilihan bidang yang pertama, bidang apa, nombor. Tulis nombor je, tak payah tulis penuh. Tulis nombor je. Satu ke dua ke sampai sembilan-sembilan tu pilih nombor je. Kemudian tu, kodnya bagi setiap program ni ada kod. Dia bermula A sampai Z. Salin je. Kalau kod dia A, B. Uh, kalau kodnya U, A, 10001 tulis Okay Kod dia nombor program Kalau diploma tu tulis D besar Titik diploma apa Diploma uh, Ladang uh, Tulis je D titik ladang uh, Dekat mana belajar Setiap kod tu Kalau ABC tu Dia Mewakili AUPC E-UITM T-U-T-M Z-U-P-N-M Okay uh, Jadi tulis je uh, kat sini ada Ha, uh, kalau politeknik ni dia akan tulis politeknik. Itu politeknik premier lah tu. Uh, cuma kita akan tahu bila kita klik permohonan baru kita tahu. Kita nak mohon dekat Pasir Gudang ke, uh, dekat Syah Alam ke ataupun dekat uh, Kinta, eh, dekat Ipoh. Okay. Uh, dan satu lagi yang intusi di bawah Mara. Dia tulis Mara je. Uh, dan bila klik kita tahu dekat IKM ke, dekat KKTM. tu contoh eh. Uh, bila dah siap isi tu dan syarat am tu cikgu dah buat kan. Kita akan cari syarat khas aa, Yang ini anak-anak sekalian dinasihatkan untuk install UPU Pocket Ataupun buka UPU pergi pada e-panduan Cuma isunya anda akan dibimbing secara perlahan-perlahan Untuk aa, membaca syarat khas dan menulis syarat khas dan masukkan aa, grade anda Okay aa, Cikgu Nick cuba pergi pada powerpoint aa, berikutnya 26 <tuh> Okay jadi sambil lalu anda tengok syarat khas tu okey di bawah syarat khas tu uh, sebelah kiri tu ada satu tingkap tu okey anda boleh klik tau uh, prospek kejayaan kalau anda ambil program tersebut uh, jadi cara tak langsung anda pilih satu program anda tengok kalau program diploma ladang ni jadi apa nanti dia akan beritahu uh, jadi secara -cara tak langsung anda juga menrotal uh, kerjaya masa hadapan. Itu UPU dah buat. Itulah kelebihan tingkap-tingkap yang ada dekat uh, UPU tu. Okey. Uh, set next, seterusnya. Inilah uh, satu contoh rakan kita yang telah pun uh, membuat tentatif pilihan. Eh, tentatif pilihan dia 12. Ini cikgu tunjukkan. Pilihan pertama dia ni nak jadi doktor veterina. Eh awak yang kata doktor haiwan nak tu. No. Jadi, doktor veterina. Eh. Jadi dia dalam kepala dia dah ada maklumat sikit dia nak buat kat Universiti Pertanian Malaysia UPM tu. Uh, bila dia buat apa potong-potong yang senarai ni dia nampak dia jumpalah. lah uh, P0050 kod dia. Uh, nama program ni Asasi Sains Pertanian. Jadi tulis A dia. Uh, bidang ni 67. Ah uh, ada tu tak tulis pun tak apa. Ah uh, okay. jadi saya ada guru konseling dah tahu anda pilih pada bidang ni. Isu IPTA nya ialah UPM mesti tindakan Malaysia syarat am dah ada uh, cuma dalam syarat khas kalau anda tengok dekat uh, UPU pocket ataupun e uh, apa tu e um, tempat kita semak tu dia akan tulis macam mana tu ah uh, tak ada sistem coding dulu cikgu yang buat sistem kod ni nombor 1 2 3 1.1 tu dia akan beritahu apa uh, syarat yang pertama ialah mendapat Uh, sekurang-kurangnya kepujian grade B dalam 5 mata pelajaran iaitu bio biologi kimia matematik matematik tambahan fizik atau sains pertanian dan sekurang-kurangnya grade B C grade, uh, grade C tambah untuk bahasa inggris. Uh, kalau ayat macam tu cikgu ni kan anak-anak kita nanti kan eh uh, dia anu you know, dia, dia, dia tak fokus tau. Uh, jadi saya buatkan sistem kod. Jadi kalau kata ayat yang saya sebut tadi, saya buat kata. Grade B dalam lima mata pelajaran. Satu per satu bio. Anda telah masukkan grade anda. Katakanlah dia nak B, awak dapat A. Cepat-cepat uh, right Ujung tu. Cepat-cepat right Mana ni? Melepasi. Ha, uh, dia nak kimia B. Alhamdulillah. Awak straight A. Sen. Awak pun dapat A. Ha, uh, cepat right raih Matematik. Anda, dia nak B, anda dapat A. Cepat-cepat right Mac tambah dia nak B anda dapat A cepat cepat write. Ah uh, September tak ambil uh, tapi buat fizik. Jadi September tu cepat-cepat potong. Fizik dapat apa? A juga. Cepat write dan grade C tambah B. Pun dapat A. Cepat write. Jadi, khusus nombor 1 ni anda boleh write daripada bawah ke atas. Menunjukkan krususi melepas melepasi uh, syarat khas yang ditetapkan oleh Suzuki. Perkara yang sama haruslah kita buat untuk yang kedua, ketiga, sampailah ke dua belas. Okay. Katakanlah untuk pilihan yang kedua ni. Asasi Sain Hayat, dekat mana si Okey. Okay. Uh, dia uh, tahu uh, program tu, kod dia M0010. Anak-anak sekalian, kalau kita baca nombor kod 0010, M dekat UM, T dekat uh, UTM. Okay, A dekat pusi. Mana program yang sama kod dia sama tau Cuma berbeza tempat di mana anda akan belajar Okey dalam kes ini katakan uh, Dia uh, kata syarat uh, uh, Kelahiran yang diperlukan adalah Sekurang-kurangnya mendapat A tolak Dalam mata pelajaran bio Dan mendapat sekurang-kurangnya uh, Semua mata pelajaran berikut Minimal grade B yaitu matematik matematik tambahan fizik bahasa Inggeris. Aa, dan ada syarat khususnya berketurunan melayu a apa tu anak serawak anak sabah dan orang asal ya yeah? orang asal okey dia nak bioget a tolak anda dapat a lepas alhamdulillah dia nak grade b matematik anda dapat a lepas matematik tambah dia nak b anda dapat c Fizik pun dapat uh, A Bahasa Inggeris dapat A Oleh kerana Mac tambah dapat C Program ni tak lepas eh Kerana dia nak A, dia nak B Awak dapat C Maka program ni anda tak boleh mohon Okay uh, Anda tak boleh mohon Cepat-cepat pangkah -cepat atas ke bawah uh, Okay, nanti Anda boleh ganti dengan program yang lain uh, Awak pun timbulkan soalan cikgu Kertas ni cikgu print 1 sampai 12 nak tulis kat mana yang berikut ni? Kat belakang ni dia kosong Ha, Buat format mudah je Anda buat pilihan yang Ganti untuk pilihan yang kedua Okay Ah, ha, Benda ni kena buat slow and steady Tekun Relax Tenang Okay Sebab apa bila anda menulis nanti Saya nak anda tulis dengan kemas Haa uh, Sukung so kurangnya Haa uh, Font 12 Arial Haa uh, Kenapa? Tulisan tu kalau cikgu baca dapat beza 6 dengan B. Tambah dengan tolak. Eh. Kadang dia tolak. Okay. Kita pun kata ini noktah ke tolak ni. Ha, sebab apa? Perbezaan sedikit tu dia akan mempengaruhi permohonan anda. Okay. Jadi ini kena buat. Ini kena kena buat. Bila dah selesai yang ini, kita akan pergi pada langkah yang berikutnya. Okay. Masuk mutamat pilihan ni, anda dah semak syarat khas Okey Anda letakkan sama Ataupun melebihi syarat khas Okey ha, Cikgu pun akan uh, uh, Bagi lagi satu pen merah ke biru ke Saya kata okey Nek ha, Tengok Semitah lalu dulu Pilihan satu sampai dua belas Okey sekarang pegang pen ha, Tulis Nombor satu nek, nek nak yang mana ha, Cikgu Ibrahim Saya nak pilihan lapan dan nombor satu Okey tandakan nombor satu Dekat atas ni Kat bawah pun boleh Tak ada masalah apa lepas tu, uh, plan kedua nombor apa? Uh, saya akan, cap, akan mencabar budak macam mana. cikgu, saya nak pilihan nombor, macam kuis pula kan. Macam apa, macam uh, dugakal. Ha, uh, cikgu, uh, saya nak pilihan nombor dua. Uh, pilihan kedua. Okey, tulis nombor dua cepat-cepat. Ha, uh, ni, nombor tiga nak apa? Ha, uh, dia ni pun patah balik ke saya. Cikgu, nak nombor tujuh lah. Uh, tak ada masalah. Uh, sampailah selesai. Bila dah selesai tu, ditulis satu sampai dua belas. Saya akan minta. Ha, uh, okay. Uh, kalau murid bernama cikgu ni dia akan isi dekat borang tamat pilihan ni okey jadi dia akan tulis nombor bidang dia akan tulis kod dia akan tulis program pengajian diploma tu di titik dia a uh, okey institusi kat mana a uh, semak ada dekat IPTA ataupun ILKA tulis saja okey uh, bila dah selesai macam ni uh, lazimnya uh, guru kaunseling anda akan memberi panduan sedikit Uh, kalau keputusan anda macam ni, saya cadangkan anda susun macam ni. Okay? Uh, contoh ada kawan kita yang cemelang tu, Encik Unik eh. Nak jadi, nak jadi apa eh, kawan kita yang cemelang tu? Itu boleh bagi bunga. Artis kalau hantar ke artis, artis akan bagi bunga. Encik yang cemelang tu dia nak jadi apa eh? Uh, belum berhubung lagi tuan. Okey, katakanlah dia ni senang cerita lah nak jadi jurutera. Nak jadi jurutera. Maka dia akan letaklah pilihan pertama tu Asasi kejuruteraan uh, macam tu. Ah uh, dekat universiti uh, A, universiti B, universiti D, universiti D. Okey, tapi dia juga minat dengan uh, apa tu Sain hayat ni. Ah uh, kalau doktor boleh tak? Minat juga cikgu. Ni kalau pakar pemakanan, Minat tak? Suka juga. Ah uh, macam mana kalau awak jadi doktor veterinar pun suka juga. Ah uh, yang 4 5 6 7 tu dia akan pilih. Uh, asasi perubatan ada Asasi sains hayat ada uh, Tapi kawan-kawan kita ni Yang memohon asasi ke materi Biasanya uh, dia kena cari maklumat lebih sikit Sebab apa? Habis saja asasi sains hayat, sains fisikal Dia akan ditawarkan kursus apa Dekat fakulti mana Itu kena buat kajian sikit Supaya uh, dia tahu Yang dia belajar Dia akan sekolah elok Supaya dia menjaminkan tempatnya Nak masuk dekat fakulti perubatan okay? Fakulti kejuruteraan Fakulti seni bina Itu ah, cerita dia keputusan Bagi keputusan yang apa tu kepujian yang sederhana, yang baik, okay, kita akan susunkan uh, kursus tu di tempat yang mana yang paling sesuai dengan dia. Uh, tapi anak murid yang risau, cikgu akan bantu macam mana susunan yang terbaik untuk anda. Syarat anda mungkin lepas sebab memenuhi syarat khas. Kita nakkan persaingan tinggi uh, bila anda uh, bersaing dengan rakan-rakan lain di luar sana yang memohon kursus yang sama. Uh, itu yang kita akan bantu anak-anak susun. Okay? Uh, jadi uh, kita akan betulkan balik pilihan nombor satu apa, dua apa, tiga apa dan insyaAllah eh, uh, selalu ni cikgu akan bagi tempoh bertenang uh, satu hari. Tidurlah dulu rehat-rehat. Okay? Uh, dalam pangkang uh, buka balik UPU tu uh, pergi pada kemas kini tu anda betulkan. Uh, bila betul tu cerita lain ni dah Alhamdulillah dah selesai. Bolehlah anda print. Okey. Ha, dia hantar dulu. Sah dan hantar. Lepas tu anda print. bila ada cop mohon warna biru tu maknanya pemanahan anda tu dah syukur Alhamdulillah. Simpan untuk tujuan rekod dan sebagainya. Jadi boleh tidur tenang lah. tunggu je lah minggu ke 3 Julai. Kutuan pun sampai. Okey. keputusan baik sikit tak dapat. Ha, saya ada ayat power cikgu ni eh. Tapi malu lah nak sebut. Tapi oleh kerana budak ni dijaja-jaja ni nama saya, saya boleh tahu. Aa, ada member Rizal Bangui. Tak sangkut. Member Rizal tu orang kata pakai-pakai hidungnya. Jadi member tu kata apa? Kau tak dapat sebab kau tak jumpa Cikgu Ibrahim. Saya kata mak eh. Tinggi betul uh, perhargaan budak ni. Aa, jadi anak-anak sekalian tolong jumpa guru kaunseling. Cari jalan, cara ikhtiar bagaimana akan anda akan dapat uh, bantuan guru kaunseling anda. Okey. Cikgu Nek untuk powerpoint yang 30 dan nak habis dah ni. Ah, ha. kenapa anda dapat pilihan yang pertama? Katakanlah ya, program yang anda ambil itu syaratnya ada, okey, tempatnya tak ada. Ah, ni memang tak ada lah. Jadi anda tak dapat lah. Simple je. Ya? Ah, ha. kalau anda tanya cikgu secara jujur sejak dulu, kini dan selamanya sistem UPU ni memang tabik ah eh. Satu, yang kedua, cikgu memang tabik lah UPU ni. Kalau setakat bagi maklumat kat kita, muntah dengan maklumat. Yang terkini ni kita dia jom masuk job virtual kan. Tolong tengok. Ha, uh, tolong tengok tolong masuk. Okey. Ha. Uh, kalau terdapat pilihan pertama, dia akan pergi pilihan kedua. Anda ada syarat tempat pula ada, tapi bila temuduga awak tak lepas. Maka anda tak dapat. Okay? Dia akan pergi pula pilihan ketiga. Syarat ni ada. Tempat tak ada pula. Ha, uh, tapi temuduga awak lepas. Maka anda tak dah tak dapat. Tak, tak, dapat dia pergi pilihan keempat. Syarat anda ada. Tempatnya tak ada. Temuduga tak, uh, program tu tak ada program uh, bertemuduga. Maka keputusannya anda tak dapat. Okey. Sampailah pilihan ke-12. Yang anda pilih tu, tem, syarat ada, tempat ada, kebetulan program tu tak ada temuduga. Maka keputusan anda akan dah dapat. Jadi UPU ni sejujur-jujur yang cikgu cakap. Dia akan usaha untuk dapatkan tempat dengan anda selagi memenuhi kriteria yang ini. Okey. jadi tak timbul eh. Eh, ya ke UPU ni? Oi, dia orang ni. Kalau cikgu jumpa, cikgu belanja minum kopi ni pasal dia orang kecil memang orang kata ni hebat betul lah. Cikgu kagum lah. Eh, pasukan ni memang cikgu kagum. Sejak dulu, kini dan selamanya. Okey. Ha, cikgu nak yang berikutnya. Aa, ni yang berjaya sampai 12. Macam mana yang tak berjaya? Sebab tak berjaya, syaratnya ada tempatnya tak ada, temuduganya tak lepas, ah, Ini ni senario dia. Ah, jadi kita nak ngelak yang macam ni maka bila kita pilih program pengajian, okay, maka pilihlah berdasarkan minat pencapaian anak dan juga ukur baju di badan sendiri. Ukur baju di badan sendiri. Kalaupun ada dua orang pasang kembar kat sekolah tu, minat mungkin sama. Tapi setiap bulan seorang belajar ke tempat A, seorang belajar ke tempat B. Tapi lazimnya Cikgu boleh tak dia kembar ni belajar di tempat yang sama? Aa, ketika ini saya lebih fokus kepada aa, perbezaan individu. Dia ni minat kejuruteraan, kat sini bagus. Dia minat ekonomi, kat sini bagus. Okey, saya jumpa dengan situasi macam ni eh. Aa, calon, uh, cemerlang, baik, bagus. Kembar, bila nak sambung belajar tu dia tak boleh dipisahkan. Uh, dia ada kata hubungan yang begitu unik lah kan. Aa, tapi akhirnya dia dapat jugalah. Yang jendak tu. Okey. Dah sampai pada tahap ini, Anak-anak kena ingat eh. Uh, apa hujah uh, UPU kalau kata awak berjaya ataupun gagal dapat. Kita pergi cikgu ni. Perupan yang ke-32. Sebab apa dapat eh. Uh, sebab apa dapat ni. Bulan Julai besok minggu ketiga cikgu ni eh. Minggu ketiga akan diumumkan. Uh, sebab apa? Syarat khas ada tempat ada. Kalau program tu menuga tu anda lepas pula. Ah, uh, ni merit tinggi ni. Uh, merit ni tinggi. Uh, kita nak letakkan anda kriteria ni lah supaya anda berjaya dapat tempat dekat IPTA dan IL. Okay, kalau gagal tu, itulah dia. Tidak memenuhi syarat khas eh. Dia nak B, kita dapat C. Okay. Uh, syarat khas ada tapi tempat susunan tu anda ni 201. Tak dapat lah eh. Uh, lepas tu kalau ada program tu menunggu yang dah buat sebelum ni anda gagal uh, jadi dah sah-sah tak dapat uh, merit tu ada tapi rendah akademik tu. akademik tu rendah. Ha, dan akhir ni, ini kesilapan teknikal ni. Lupa nak tokan butang sah dan hantar. Lepas tu tutup. Lepas tu buat kuduri satu kampung. <laughs> Kacau ni. <laughs> jadi tolong sahkan. Dan saya suka sangat. Bila anda sah dan hantar, tolong print. Tolong print. Dan simpan eh. Ha, dan simpan. Ha, jadi kalau apa-apa hal, insya Allah adalah backup untuk kita apa untuk kita kemukakan uh, rajuan dan sebagainya. Okey, cikgu Nek, yang berikutnya. Uh, sekali lagi, saya nak mengingatkan anak-anak sekalian, uh, masa dah masuk hari yang day 2 ni, Uh, penting untuk dan segera untuk kita ambil tindakan uh, semuanya nak buat permulaan baru ataupun nak buat semakan, nak pilih program nak ganti yang lompang-lompang, yang kosong tu ok, uh, jadi tolong ambil tarikh saya, saya memang tulis merah ni menunjukkan very important, ok uh, dan berikutnya uh, ah, jangan dengar cakap mati Tolong dengan nasihat daripada guru bimbingan dan konsultan yang memang terlatih dalam bidang ini. Okey. kami pun kalau aku kurang maklumat ke kalau apa, kami pun akan merujuk juga pihak-pihak yang uh, berkepentingan yang akan membantu anda. Jadi saya mohon anak-anak sekalian rujuklah pada guru bimbingan di sekolah anda okey uh, kita boleh dengar uh, banyak orang bercakap kat luar sana tapi guru bimbingan kaunseling anda memang fokus dalam kerjaya ini sebagai dia punya perkhidmatannya jadi tolong okey uh, dah sampai pada poin yang second last ni cikgu naik uh, kita dah boleh layan soalan kalau ada uh, okey cikgu naik ada soalan yang nak dibacakan ke ataupun anak-anak kita ni nak nak apa nak bertanya silakan Terima kasih kepada Cikgu Ibrahim. Baik, mana-mana peserta ada. yang ada soalan, awak boleh bertanya secara terus ataupun boleh typekan soalan di ruang uh, message kat tepi tu. Ataupun yang Nihaya. yang dah ada PM saya pun ah boleh dah ada nombor saya boleh PM saya pun tak ada masalah kalau malu. Ini ada satu soalan. Boleh respon nak pilihan pekerjaan dalam bidang apa? Okey. Uh, kita kena mengambil kira apakah bidang ekonomi negara kita menjelang 2025 sampai 2030. Uh, ketika itu Malaysia telah pun menjadi sebuah negara baju berpendapatan tinggi. Okey. Maklumat ini kita boleh rujuk dekat Thailand Corporation. Dan juga kita boleh rujuk dalam lapu, uh, World Economy Report. Okey. Dan juga kita boleh rujuk dalam My Future My Future Jobs dan juga Jabatan Perangkat uh, jangan risau anak-anak uh, powerpoint yang berkenaan cikgu akan bagi pada cikgu Nick dan cikgu Nick akan masukkan dalam grup jadi anda akan tengok uh, pekerjaan mana yang tinggi permintaannya dan pekerjaan mana yang akan kurang permintaannya menjelang 2025 ok uh, jadi uh, ingat eh anda milih program perancangan ni sebenarnya buat perancangan kejaya sebenarnya perancangan hidup nak jadi apa kalau nak jadi pekerja pun sekurang-kurangnya pekerja berkemahiran tinggi tinggi barulah orang kata tak gegarlah uh, pekerjaan itu stabil okey Uh, macam mana nak susun antara pilihan satu dengan 12 tu ikut minat kita atau ke? Okey, sama-sama gabungan. Kalau ada kehendak ibu bapa, um, eh jangan ikut kata hati kaunselor. Kaunselor tak ada bukan kata hati. Kaunselor ada method cara dia tu. Ha uh, okey. Jadi susun ikut minat, susun ikut pencapaian dan masa yang sama kita mengharmonikan kehendak ibu bapa anda. Okey. Uh, peranan guru ialah membantu anda membuat keputusan berdasarkan faktor-faktor yang boleh memberi keuntungan pada anak. Guru konseling tak buatkan keputusan untuk anak. Kita hanya memberi alternatif atau pilihan. Kalau you pilih macam ni, boleh tak dapat sekarang. Kenapa? Kita kalah di segi merit. Aa, kalau awak pergi sini, insya Allah dapat. Kenapa? Aa, khusus ni, aa, tempat ni. Aa, okay? Jadi ada hujah-hujah pada guru konseling anda. Okay? Aa, macam mana nak susun? Senang cerita. Cikgu okay, konseling anda akan susunkan semula. Selepas kita dah mutamad, kita akan susunkan semula, okey? Ya, terima kasih, Ji. Ada lagi, lagi... cikgu Guni, Cikgu Guni boleh baca kan? Baik, ada hmm. tiga soalan yang dah PM saya, Ji. Baca tiga. kan Encik Yang pertama, uh, saya ni dapat lima, lima kredit, lima kepujian sahaja. Jadi kategori hmm. pencapaian baik. Hmm. Uh, apakah IPTA manakah ataupun apakah yang layak saya mohon? Okey. Selamat saya selamat. dapat untuk mohon. lima, kepujian eh. Lepas tu apa program kan? Okey. Yeah. Lima kepujian tu cikgu ni, uh, dia punya bahasa Inggeris dan matematiknya sekurang-kurangnya grade C tak? Alamak, uh, tu saya tu sekena tengok. Eh? Okey, okay. okay. saya bagi senario eh kalaulah katakan lima keputihan tu, dia dapat uh, dia ambil sembilan subjek tapi dapat lima keputihan yang uh, syarat khas diperlukan tu uh, biasanya yang dapat uh, matematik C dengan Bahasa Inggeris C ni uh, dia boleh mohon uh, program di bawah program uh, di bawah uh, Polytechnic, Conventional ataupun College Community ataupun ILK okay? uh, dia boleh mohon kat situ, kuat kat situ uh, apa program, tanyalah nak jadi apa tu Haa, nak jadi apa tu Haa, suka kerja apa Haa, tu cerita dia Haa, tapi aa, Boleh dimudahkan bila dia tengok Senarai program pengajian ditawarkan Dia akan dapat idea Haa, dia akan dapat idea Program yang dia nak belajar Dan program yang esok Dia akan cuba sebagai pekerjaan Jadi, untuk tahu tentang aa, Bidang pekerjaan yang akan datang Encik Gunek, nanti aa, Saya akan sharekan powerpoint tersebut Encik Gunek masukkan dalam grup Dia akan nampak Haa, ni yang kena elakkan aa, ni boleh ambil Uh, jadi uh, soalan ni mudah je pastikan uh, syarat khas anda tu memenuhi dan anda boleh mohon tempat yang memenuhi syarat tersebut. Okey. Hmm okay. kalau ada Akih okay, Cikgu Nek nak buat nak layan soalan yang yang dekat ni dulu ke ataupun yang Cikgu Nek dulu? Ya, yeah, soalan di tepi satu tu soalan ni. tu. yang ha, dua so. ni apa? SMK Kota Akhir kalau ada tepi, pilihan. Eh. Ni. Kalau ada pilihan yang dipadam yang dipadam Adakah isi dengan pilihan baru yeah. atau yang bawah dinaikkan ke pilihan atas dan yang kosong di bawah pilih yang baru. Susunan nanti kena ganti dengan pilihan ha, pertama kena ganti pilihan baru. Mana nak ambil ambil pada bidang yang sama atau bidang yang lah, lain. Kalau nak naik ke atas pun tak ada masalah. Okey? Uh, tak ada masalah. Uh, cuma bila susunan nanti uh, guru bimbingan kaunseling akan bertindak sebagai semak dan imbang. Kita akan tanya tu. Eh kenapa letak ni kursus nombor satu ni? Uh, ni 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 hujan ni. Eh kenapa? Ah uh, kursus ni dekat tempat A. Kursus nombor 5 ni, lima ni dekat tempat A ni kenapa awak letak bawah? Ah uh, jadi kita akan bantu. Boleh tak kalau awak letak kursus ni selepas A a uh, pilihan pertama kedua, lepas tu letak B dan seterusnya. Itu uh, cara ni lah. Hmm. Saya 5A 2B 2C. Layak tak saya mohon bandika? Okey, anak-anak sekalian, lepas SPM anda akan uh, mohon sekarang ni untuk laluan pra ijazah dia tak ada direct nak terus ijazah ha, sebab tu ada STP, ada STAM, ada ambil diploma kat Ibu Sejawam, ya? ada yang ambil diploma kemahiran, ada yang buat CJ kemahiran, okay. ada yang bekerja. Jadi, ada satu program yang kat UATM, Sarjana Muda Seni Bina, lima tahun. Okay. Satu tahun tu dia punya persediaan. Jadi kalau kes yang macam ni layak tak mohon medical ni kalau asasi ni jenak straight A tau. Jenak straight A. Ha, kecuali dekat uh, UMS dia ada uh, sekurang-kurangnya tambah dia akan tulis macam tu ataupun C dia akan tulis macam tu. Jadi kalau untuk yang ni nak mohon medical uh, tak lepas sangat. Sebab apa? Tak cukup ni. Dan ingat eh yang menentukan bidang pengajian yang nak ambil ialah mata pelajaran elektrik bukannya BIM, BIM, matematik, sains dekat istilah sejarah tu. Oh dia akan tengok fizik, kimia, bio, admat. Tu untuk sentulin eh. ah ha, jadi kena detailkan A tu apa, B tu apa, C apa. Bila kita berinteraksi dengan guru anak. Jangan cakap, cikgu saya dapat lima keputusan ini. Tolong detailkan. Ha, sebab apa kami senang nak memplotkan uh, apa tu. Okey, apa beza politeknik conventional dan premier? Politeknik premier ni uh, dia setara FPTA Ada menawarkan program diploma dan juga program ijazah. Manakala conventional lah politeknik yang menawarkan program sijil dan juga diploma. Okey, uh, dan program ni banyak conventional. Uh, jadi kelayakan nak masuk premier ni dia tak sama dengan conventional tau. Ah uh, saya sesudah eh kalau tak ada 5A tu gegol juga nak masuk tu Uh, so apa syarat dia sama kuat dengan IPT eh, namun begitu khususnya sama accreditation uh, cuma dekat polytechnic uh, convention ada diploma teknologi kejutaan kalau polytechnic Premier diploma teknologi uh, pure lah belajar teknologi tu itu uh, beza ni cikgu saya nak tanya ke ambil foundation dekat private university lepas tu ambil degree di IPTA selagi lah kalau IPTA tu menerima foundation daripada IPTS mana boleh mohon tapi kena ingat dia orang akan dulukan dia orang punya orang-orang uh, dia. Okay? Uh, jadi lazimnya kalau katakan IPTS ni, you foundation kat situ, you belajar kat situ lazimnya. Okay? Makan merit saya 69, adakah saya layak masuk you? Okay. Dia cerita gini, ada syarat, ada tempat, kalau program temuduga tu anda lepas, maka anda akan dah dapat. Namun gitu, dalam pengenal merit ni, Uh, kalau saya, saya akan detailkan balik tau. Dia punya apa tu, mata pelajar elektif tu dapat apa? Khusus tu perlukan apa? Okay. Uh, sebab apa kita tidak ada satu penetapan yang, yang mutamat eh. Merit macam ni dapat macam ni. Merit macam ni dapat macam ni. Tak ada. Uh, okay. Jadi, kita hanya boleh membuat uh, satu jangkaan berdasarkan kepada uh, KUPU ke tu kalau anda nak tengok dia ada satu analisis eh atau ah, sudah program-program yang yang apa yang hot eh yang persaingan tinggi apa dia dia akan dia akan tunjukkan ah, ni program ni hot ni. Eh, jadi kalau tahu ni you nak mohon dia tengok gambaran orang yang mohon di situ kita boleh uh, meletakkan diri kita ukur baju di badan sendiri tu. Okey? Hmm. Awak bukannya saya tak tak boleh datang ke rumah saya kat Kota Tinggi. Ni masalah ni sekarang saya kena bayar 20,000 dekat nak saman. tapi boleh guna ni ha boleh telefon cikgu ni ha, kita apa WhatsApp call ah, boleh okay. tak adalah ha, ah jangan risau ah ha, insyaallah ha, cuma hmm. ah cikgu ketika ni ah ramailah kan yang minta bantuan a, semua panggilan bila masuk eh, panggilan cikgu akan sambut a, semua panggilan adalah penting ah ha, cikgu punya lah cuma kadang-kadang tu a, pergi kat bilik air yang cat kain kat luar kan kadang-kadang dibasuh -kadang, eh, ikan kat dapur sedap itulah sambil-sambil kan. Eh, Tapi eh, jangan risau eh. Yang apa tu, cikgu Bai berkongsi nanti datang. Saya tak tak boleh datang takut-takut takut mematuhi PKP eh. Banyak ya, <laughs> cerita cikgu ni. Ha. Bertalu-talu soalan di WhatsApp je Silakan bacakan. Okey, baik. Uh, yang pertama Eh, cikgu, cikgu Yun dengan cikgu Anu pun boleh tanya soalan tu. Ha, <laughs> uh, geli-geli. Okay. Apa dia? Cerita-cerita nak jadi cikgu tapi dalam masa ha. yang sama juga minat memasak macam mana nak pilih okey kalau anak -an yang jadi cikgu suara dan dah terlepaslah uh, program ijazah sarjana muda pendidikan itu dah terlepas jadi abaikan kat situ tapi kalau nak saya jadi guru tadika uh, di uh, belajar dekat IPTS uh, cikgu ada ruang dan peluang tu uh, okey uh, yang kedua uh, nak buat kulineri kan tak ada masalah boleh buat cuma Nanti itulah namanya susunan ikut keutama Keutamaan Jadi program-program yang uh, sahabat kita tanya tu Tak ada masalah sebenarnya Cuma keutamaannya apa? Kalau guru tadi dah terlepas Maknanya dia kena ambil lah kebairan kan uh, Jadi kalau kata kat IPTA Bandar penawar dia Awak mohon dia lepas tu uh, submit cepat-cepat kat saya Permohonan bandar penawar tu pada saya Saya nak tanyakan uh, Kalau kolej committee ada dekat Apa ni? Uh, College Community Ledang oh, Tapi kursus ni cakap tu terang Hot Panas eh? uh, Memang ramai yang mohon Dan tak salah cikgu College Community Tenggara Nanti cikgu cek uh, Dia ada kulineri tu Pun panas juga uh, Pun panas juga Dah bersusun dah tu Tapi Kena ingat eh Yang kita bincang ni cikgu ni Anak-anak sekalian ni Di bawah UPU Kursus yang sama Boleh tak kita mohon Di bawah institusi bawah Mara Jawapannya boleh IPTS Jawapannya boleh itu latar suasa jawapan boleh. Macam kulineri ni, kalau nak tahu, kalau nak malam ni, uh, surat besok pagi, cikgu boleh bagi. <gulit> dekat IPTS, ada. Uh, okay, KYPJ tu. Nanti uh, bagi butiran kat cikgu, uh, cikgu to tolong mohonkan insyaAllah, besok uh, pagi esok dapat surat. Uh, tak ada hal. Uh, mudah eh. Uh, jadi, laluan-laluan tu cikgu ni, insyaAllah eh, kalau anak-anak dekat apa, staff ni, pilih uh, lah. ada tempat punya. Uh, jadi, plan A, kita tunggu tawaran dekat UPU. Plan B, tengok pula pilihan dapat tak dekat institusi bawah Mara contohnya. Institut datang kemanaan awam yang lain contohnya. Institut datang kemanaan swasta lain. Jadi insyaAllah tahun ni anda akan dapat lebih daripada satu tawaran. Dia kata enam, anda ditawarkan. Tak payah mohon. Pasal dia dah ada sistem meritnya. Tiga mata pelajar, pelajar tak lebih daripada ini ni. Anda akan ditawarkan uh, apa tu? Sains ataupun uh, sains. Simple dia. Yeah? Okay, jadi tiang tanam mana yang layak tu confirm iklan dah keluar. Eh, iklan pula tawaran dah akan disampaikan. Cuma ingat eh, bila anda ambil tiang tanam, tanya diri tau. Saya ambil tiang tanam ni, saya nak buat ijazah di usia awam. Sekarang ni perak ijazah. Uh, kalau saya mohon besok, bidang apa eh, khusus apa saya nak mohon. Tapi kena ingat, Pemohonan STPM syarat khas ni akan dibaca bersama dengan keputusan SPM Jadi kena berhati-hati dari sekarang, buat homework sikit Okey cikgu, uh, Nick ada soalan lagi tak? Uh, ada, ada je Soalan next ni uh, uh, Baca kan, baca kan Kalau memenuhi syarat minima tu, banyak tak kemungkinan untuk dapat tawaran? Uh, ni. Uh, kalau dia cerita Dia mohon permohonan program tu memenuhi syarat minimal lah kan. Ya. Eh? Uh, dia akan bertanding dengan rakan-rakan lain yang ada syarat yang agak baik sikit tau. Uh, kita cakap tu terang lah. Kalau sekiranya meritnya rendah, maka dia tak dapat tu. Sebab tu kita kena susunkan kalau akan yang macam ni, tempat yang sesuai yang confirm akan ambil. Ah, itu cerita dia. Okay? Uh, ni Nurul Aini most of program game mesti dapat BMC kan? Macam mana kalau dapat D? Bila dapat D, anda tak dapatlah mohon khusus tersebut. Sebab tidak memenuhi syarat khas. Jadi nak buat macam mana? Pilih program lain yang hanya memerlukan syarat minima D. Ha, okay. Tak bolehlah mohon dekat IPTA. Pasal dia nak sekolah bukan misi. Tapi cari dekat Politeknik Conventional. Ada. Premier tak boleh. Ha, kalau ada pun, anda akan kalah Uh, dengan orang yang dapat D ke atas. Okay. Okay, B uh, okay. B sangkut. Okay, saya. Soalan next saya ni. Uh, uh. antara diploma dengan asasi, yang mana yang patut letak di atas, pilihan, pilihan di atas? Okay. Keputusan anda yang cemerlang tu, tolonglah buat asasi. Tolonglah buat matrik. Namun program luar negara silakan Kenapa uh, saya ni mendapat bimbingan Dengan satu pegawai kat UPU dulu kan Dia kata Cikgu Ibrahim sini saya pesan Kalau budak ni cemerlang Encik Ibrahim Dia patut buat asasi Jangan dia ni buat diploma Saya pun tanya balik Kenapa tuan cakap macam tu Budak ni cemerlang Encik Ibrahim Kalau dia buat diploma Rendah sangat dia punya Dia punya target tu Ni budak hebat uh, Push dia suruh buat diploma Jadi anda yang cemerlang Kena buat diploma Kurang sikit Uh, uh, anda cemerlang buatlah sasi eh masuk matrik kurang sikit buat diploma nah, itu persananan yang saya pakai sampai hari ni ha, cuma anda ni kadang-kadang apa isu dia pencapaian tinggi minat tinggi oh ini tak ada masalah cikgu Nek dia pilih yang jadi tu ada tak cikgu Nek pencapaian tinggi saya ni minat saya macam sederhana lah cikgu rendah macam mana eh dia boleh pilih program pengajian jendak tu insyaAllah dalam proses dia belajar besok insyaAllah minat dia akan bertambah bertambah kukuh, dia akan orang kata, oi, lebih baik lagi. Ha, Okey? Ha, tapi macam mana pula pencapaian rendah ni, tapi minat tinggi. Kita turunkan dia punya minat tu supaya selari dengan pencapaian yang dia boleh mohon. Itu ha, cerita dia. Ha, Okey? Jadi kita nak baca apa uh, tu dia punya kaitan pencapaian tinggi, minat tinggi, pencapaian tinggi, minat sedana, pencapaian tinggi, minat rendah, uh, pencapaian rendah, minat tinggi, pencapaian rendah, minat sedana. Itu kita baca. Okey? Ada soalan lagi Q Ada lagi dua. Ha. Okey. Antara matrik dan asasi, asasi lah. Kenapa? Anda dah dah habis asasi tu kot. Ditawarkan fakulti. Kalau matrik kan kena mohon balik sama dengan rakan-rakan STP. Itu cerita dia. Okey? Haa, masuk sesi. Cikgu sokong, sokong kuat ke okey. Ha, okay. Macam Cikgu kalau saya minat, bidang kata macam mana. Dia cerita macam ni. Okey. perancangan kejaya ni anak-anak sekalian, dia macam ni ya. Ha, lepas, lepas SPM ni nak terus bekerja. Boleh ke tak boleh? Boleh. Tapi kalau anda bekerja ni gaji minimum mana 1200 kalau kerja kat Bandaraya Johor Bahru. Tapi kalau kerja kat kampung Melayu tu Awak dapat RM1,100 pasal dia tak masuk tu dalam um, bandaran tu kan. Kalau uh, tu nak, dielakkan pasal apa anda ni tak ada kemahiran. Okay? Kalau ada OT overtime pun dapat RM2,300, RM400 tu. Uh, baik sikit habis SPM pergi buat latihan kemahiran. Event. Ah, ini kalau ada SKM 2 gaji dah sekian macam ni. Ah, uh, okay. Uh, tambah lagi SKM 3, 4. Oh gaji ni dah lain lah. Uh, jadi kita harap anda sama-sama Uh, menyumbang untuk menjadi pekerja berkemahiran tinggi untuk majukan negara kita. Uh, Okey. Pilihan yang ketiga ni apa tu? Cikgu eh, yang uh, ni cikgu saya nak nak na apa? Saya nak buat bisnes. Jawapannya boleh tak ada masalah. Kenapa? Dekat SPM kita belajar tentang perusahaan perniagaan betul eh? Subjek tu kan? Uh, kita belajar perdagangan, ekonomi. You boleh tubuhkan syarikat ataupun menjalankan perniagaan keluarga anda. Okey, ada rakan kita dalam usia yang sangat muda dah jadi jutawan eh uh, ada ada ah uh, okey jadi itu bahagian masing-masing jadi uh, dan seterusnya nak buat kelab ak akademik uh, lepas tu anda akan apa tu bekerja ah uh, tu ingat eh empat eh lepas SPM kerja okey lepas SPM bisnes lepas SPM buat kemahiran lepas SPM akademik baru kerja ah uh, okey saya kalau boleh fokus nak dua di atas tu jadi bidang ketenteraan ni lepas sembilan boleh tak mohon uh, Lain yang anggota Akatan Tentera Malaysia? Jawapannya bo? boleh. boleh. A, tapi saya selalu bergurau dengan budak-budak cunik. Cunik. Kau kalau jadi askar kau nak beri arahan ke terima arahan? Ha, cunik jawab. Nak beri arahan ke nak terima arahan? Bagi arahan duduk dalam ekor. A sesekali nak marah orang ke nak kena marah? <tid> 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 tak adalah maksudnya gitu. <tid> <tid> itu nak beri anak-anak murid fahamnya. Jadi kalau kata lain pangkat tu Polis ke uniform Anda dah boleh mohon Okay E-pengumilan PDRM Okay masuk dalam SPA 9 Dah boleh mohon dah Cuma proses tu nanti Ada prosesnya Okay uh, Akan dipanggil uh, Jawab soalan apa tu Psychometric eh? uh, Kalau penuh muka Kena buat VP ke apa Itu, itu proses dia take time uh, Satu laluan lagi um, Masuk UPNM tu okay? Dia ada untuk orang awam Dia ada untuk masuk yang bahagian dia. Itu satu. Yang kedua, kalau anda masuk kata IPT, kita ada Pak Lepas yang cikgu eh. Oh. Palapis, kan? Ah, itu pun kalau dia orang akan rekrut pegawai-pegawai muda daripada kelompok yang macam ni. Ah, jadi saya suka eh. You buatlah degree atau ijazah. Baru je masuk unit inform, Kenapa? InsyaAllah. Officer tu babe. Ha, ini zaman orang tabik kan, menteri pun tabik kan ha, Zaman ni orang tabik, orang kawak Ah, Jadi, ini laluan yang bidang ketent ketenteraan. Okey. Ha, jadi orang perempuan pun tak ada masalah. Ada orang perempuan dah jadi apa tu uh, bawa kapal TLDM tak ada masalah dah. Hmm. bawa jet, bawa kapal terbang, bawa heli dah tak ada benda dah sekarang ni. Uh, pekerjaan dah tak ada lagi dibatasi oleh jantina uh, ataupun gender. Eh? Okey. Ada soalan lagi cikgu Nek? Ada soalan. Makin panas. Ini, makin terakhir panas terakhir. nampak ni. Ha, terakhir soalan ini? terakhir. Ya, apa ah. dia? Dia kata, cikgu tolong tanya saya nak pergi kerja lepas ni. Okey. Okey. Eh, saya dapat sejarah. Apa soalannya? Saya dapat sejarah di. Adakah saya layak? Durian. Durian. adakah okay, saya ada layak mas masuk ke diploma? Kalau lah dia nak syarat minimal D, lepas boleh mohon. Boleh? Moh? Mohon. Dapat tak dapat tu nanti ada susunan merit tapi kita akan bagi nasihat lah. Uh, Nek, kalau di Zaptan ni, kalau nak mohon kat sini Kalau premier tak lepas ni, Nek Mari kita mohon dekat ni, dekat uh, conventional uh, Tapi kalau nak mohon dapat, confirm College pam pancung, terus dapat Nak surat besok, boleh kita usahakan uh, Malam ni orang, orang tidur lah Nak surat esok, ok, saya bantu Apa program je nak Kita ada 13 College Community di Johor oh, IKM kita ada Mersing kita ada dekat Pasir Gudang Okay, KTM kita ada dekat Ledang, kita ada dekat petu uh, uh, sebelah UT, uh, apa tu sebelah UT, uh, UTHM tu. Okay, uh, Seri apa? Uh, lupa lah pula kan sekarang ni. Okay, uh, KPTM kita ada dekat Batu Pahat. KPM kita ada Bandar Tenggara. UNIKL kita ada dekat uh, MyTech Pasir Gudang. Oh itu IKM kalau istilah orang kampung bersepah dekat Johor ni. Okay, IKM. Okay, anda boleh InsyaAllah ada tempat. Uh, okay. Kolej 13. Tak ada awak ni. College, okay. College, Banyak advantage eh. masuk. Ya, yeah, ni kalau okay. betul cara ni, besok dapat surat ni nak tak? Nak oh, tak? Oh, uh, tanya jay, dia. Nanti saya tanya je. Uh, <laughs> okay, jay, Ada, ada satu lagi di, cikgu ni eh. Dua soalan. Okay, masukkan jay. soalan tu dulu. Dua soalan yes, di, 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 di message tepi je. Ah ha, ini, ini, ini Yang yang metrik ni ada program pelajar cemerlang kalau dia untuk sambung luar negara ada. Jadi untuk maklumat ni uh, kita akan sampaikan maklumat ni dalam dalam uh, grup eh dalam grup. Tolong cek ada ni. Uh, ada ni boleh sambung luar negara. Okey. Asasi ni lazimnya dekat universiti berkenaan eh. Pasal program luar negara ni cikgu ni kita ada program kalau ada tajian JPI Imara mohonlah. Yang kursan cemerlang tu mohonlah insya-Allah. Ya eh, mohon dia. Okey. Ha, syarat khas Politeknik Premium boleh kena wajib. Itu kalau buka aja apa ni, UPU Pocket tu confirm. Ada syarat. Okay, khas tu. Berdasarkan program pengajian. Okay. Jadi budak APK ni, aa, dia kena nyatakan, dia ni nak buat apa ni? Mechanical ke? Electrical ke? Civil Engineer ke? okey. jadi kita boleh tolong dia. Ha, ni syarat ni. Okay. Saya agak budak APK ni dia akan aa, buka aa, UPU Pocket. Uh, tengok syarat eh uh, ada lagi cikgu ni ada lagi fizik dan bio tak dapat A eh, boleh ke mohon ah. untuk medik perubatan uh, maknanya soalan dah terjawab ke <laughs> soalan dah terjawab tapi kena ingat anak-anak sekian ada IPTS yang akan menerima keputusan yang rendah sedikit Uh, kalau nak medik, uh, beritahu saya, nanti saya pautkan dengan epitest yang menawarkan medical dan juga kalau tak lepas medik anak-anak sekalian kita cari bidang lain yang lain buat medik contohnya uh, bidang biomedikal uh, bio okey uh, itu satu bidang yang senampak mantap lah dalam era-era covid ni uh, bidang nursing anak boleh juru pulih anggota anak boleh farmasi tapi taklah buat ijazah je unik kita akan buat diplo diploma, diploma okey uh, jadi itu ada pilihan lain selain daripada ip uh, Ada laluan. Saya insya Allah lah kalau setakat nak buat uh, medik dekat uh, satu universiti APTS yang ada kat ni, saya boleh bantu untuk uh, dia mendapat maklumat lebih lanjut. Ada pegawai yang akan bantu beliau ni. Uh, okay, tak ada masalah. Uh, ada lagi cikgu ni? Dah senap Yun dengan cikgu apa tu dah senyap ni mana ni? Uh, ada, mana ada, ada. Ada. Uh, ada. ada. tak soalan ni yang cikgu dah. dapat benda budak-budak? Uh, ada. so, ada. Uh, ha, Dengar baca soalan-soalan budak ni. Ha. Sini <laughs> okay, dekat, sini dekat. Ha, baca, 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 baca. Uh, kalau keputusan dia tadi dia straight A, eh, dia dia dapat 8, itu eh, 7A tapi dua subjek lagi eh dua. Dan eh, 8 eh tadi ni. 8 ke sini? tujuh ke lapan subjek dia dapat A tetapi dua mata pelajaran sains tu lain dia tak dapat skor tapi uh, dia ambil pilihan programnya uh, program-program asasi sains uh, boleh lepas Haji? Pengalaman saya bila dah 9,411 straight A's uh, itu maknanya peluang dia bersaing tu sangat rendah Oh, okay. Nah, tapi, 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 Okay, okay. Uh, kalau dia tak masuk dekat universiti di lembah Kelang contoh UUM, UKM, UPM, okey? Okey. Ah uh, uh, gerakkan dia kat UMS ataupun UNIMAS insya-Allah. Insya-Allah. Oh. Okey. Ah uh, dia pergi dekat UUM, insya-Allah. Dia pergi dekat UMK, insya-Allah. Ah. Uh, kalau kalau faham, faham, apa? Maksud faham, uh, faham maksud saya tak? Faham maksud saya tu eh? Ya ya. <laughs> Uh, ingat eh, 9,400 boleh. Itu budak-budak yang cream of the cream. Memang okay. asasi tu, metrik tu, paling kurang tu metrik kat tu eh. Uh, dia nak mahu luar negara pun, insyaAllah. Uh, Biasanya berapa markah minimum untuk merit uh, asasi? Dia cerita gini, saya ambil Kalau kata mudah saja eh. Cemelang lah. Okay. Cemelang, uh, cemelang lah eh. Ha uh, yeah. pasal cerita ni 9411. Mm uh, berapa asasi yang ada kat universiti kalau kita gabungkan berapa ribu? Ha uh, bakinya baki lah. itu uh, je cerita dia. Uh, tapi kalau keputusan dia tu kita baca macam ni, uh, saya ada situasi macam cikgu cakap tu. Ha uh, buat medik. Tapi kalau dekat UMF tu boleh bukan boleh tak mohon sangat boleh tapi tak dapat ni. Jadi saya hantar dia kat UMM. Dia pun redor. Boleh lah tengok saya tak ada masalah naik kartu bang Ha uh, okey. Jadi 10 kali naik kapal terbang Air Asia dia ASC, dah selepas komplit sekali dah jadi doktor uh, hmm. dah. Ah dan alhamdulillah dah kerja. Jadi ramai budak-budak yang saya celokkan gitu. Cuma satu budak-budak ni eh bila dia mohon asasi sains, dia mohon eh, ustazzi, dia mohon asasi sains, uh, hayat, sains fizikal, dia mesti tahu dekat fakulti mana dia akan ditawarkan selepas dia habis uh, program persediaan tersebut. Uh, jangan dia tak ambil tahu yang itu dia boleh lihat dalam syarat khas Uh, you see yang dia akan klik nanti. Ada. Ditulis tu. Okay. Eh? Okey Ada okay. lagi cikgu? Ayun uh, dah In senyap mana <laughs> ni? Ayun <laughs> buat urus pendaftaran budak yang masuk ni. Hmm. Ada Haji ada. Uh, tak uh, apa. <laughs> dia, yeah. dia cerita ini bila kita uh, dah, dah bila dah last nanti uh, budak dah left uh, saya nak bincang sikit dengan cikgu bertiga. Ya Insyaallah uh, insya boleh. Okay. Okay, ada. Ada soalan ada... lagi ni? ada peserta yang minta nombor telefon je. Tak ada masalah Cikgu Nek tolong typekan. Boleh? Stand by, Hanya untuk urusan, hanya untuk urusan ni uh, bimbingan kejaya. Nanti kan Alung pula telefon apa hal pula ni. Ji, <laughs> berapa ji kosong? Ha ni saya. 019774. 774. 1618 Cikgu Ibrahim 1618 so, Saya dah tulis uh -huh. tu kan bagi <laughs> Engkau doreh Hezi dah reh, Zira, <laughs> Terima kasih Terima kasih Ah ni saya punya apa tu saya punya PA lah konon-konon tu. <laughs> Okey, apa lagi? Ada, tak soalan daripada anak-anak pelajar? Tak ada dah ya, Yang di WhatsApp saya pun dah dah berhenti dah bunyi tintong tintongnya Okey. Dia satu soalan tu datang. Sebenarnya memanggil ramai kawan-kawan tu. Itu yang yang baik itu. Hubungan erat macam ni. Alhamdulillah. <laughs> Okey, jadi kalau tak ada soalan lagi, a uh, Cikgu Yuniza, hmm. Cikgu Zira pun tak ada soalan eh. Okey, a uh, kita pun dah pukul 10.30 malam. Okay. Uh, jadi saya jangka kita akan uh, menamatkan sesi kita sehingga pukul 10.30 malam lah Jadi kita dah sampai masa uh, Cuma okay. cikgu nak ingatkan kepada anak-anak pelajar lepasan SPM uh, Yang berkeperluan untuk uh, PM Haji Ibrahim, Cikgu, cikgu Ibrahim uh, perlu, perlu whatsapp ataupun kontak dia boleh tengoklah nombor yang di tertera tu insyaAllah Uh, nanti uh, sebut nama, nanti tulis nama tulis nama, uh, saya uh, Zira daripada staff uh, senanglah oh. saya tahu, ah, uh, ni budak staff ni okay, so. jadi kalau tak ada apa-apa soalan lagi, saya mewakili uh, unit bimbingan kaunseling SMK Tunku Abdul Rahman Putra mengucapkan ribuan terima kasih kepada Haji Ibrahim, Cikgu Ibrahim atas kesudian untuk berkongsi dan menjawab persoalan-persoalan anak-anak didik kami Alhamdulillah Yang saya kira dah terjawab sangat malam ni insyaAllah ha, Tapi kalau masih ada lagi apa-apa Bolehlah PM cikgu ataupun direct di nombor uh, Haji Ibrahim lah cikgu Ibrahim insyaAllah Tak ada masalah Kita akan bantu setakat yang boleh Untuk awak uh, Selesaikan permohonan UPU dalam masa yang cepat ni insyaAllah Jadi wallahu'alam Untuk anak-anak peserta kita boleh tangguh majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr bismillah bismillahirrahmanirrahim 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 bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. cikgu naik nanti, nanti saya bagi apa-apa poin yang dia nak tengok apa, bidang perhijaan kan oh. uh, tu nanti saya bagi uh, saya, saya buatkan nanti serta pada cikgu naik Uh, boleh kita minta anak-anak kita live sekejap? Kita nak berbual ringkas saja. 5 minit. Boleh? Boleh, boleh. Yun, Azira, kita berbual. Boleh sekejap? No problem. Uh, nak bagi jurus, nak bagi jurus. Sama-sama kasih Adelina Baharun. Terima kasih anak-anak. Ada yang kerja malam sama, ni kan? Bagus betul lah. Aina Syairina, Aina Sofia, Arisa, Ain, Budak Ibu. Selamat je kerja tapi tak apa. Rakaman tu kita akan share di YouTube nanti Hmm. Ha, nanti Nek share dengan abang Nek. Okey baik No problem. Ha, ha. Cikgu Zainatul kat sekolah awak eh? Ya yeah, je. Sama-sama <laughs> ha, Hurin Hanani. Cak, cak, dia tu pun sasak-sasak ulur je budak kat dia. <laughs> lah banyak skill itu. <laughs> kita bincang jurus sikit. Kita boleh boleh, kita berumpat ni. Jadi <laughs> ada lagi Eh nanti sampaikan salam takzim saya pada tuan tuan dan pelom kanan ya. Eh? Ya insya-Allah. Ha, Okey. Okey je dah dah tinggal kita-kita je jadi. Ni boleh off ka record eh? Ni 6 6 6 ni siapa? Ah uh, dua yang cikgu Zira eh, eh dua saya. Ha. Uh. uh cikgu Zira okay. satu. Okey. Uh. so ni uh, yang ni tak payah rekod. Okey baik. rekod. yang ni tak payah rekod. Okey. Ah uh, tapi Muka uh, um, muka nampaklah.